Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah. Bersiaran kita sekali lagi dalam program wawancara isu semasa. Segmen rintihan rakyat yang membawa tajuk untuk diperbincangkan pada malam ini Derita rakyat disebabkan oleh kerakusan pemerintah yang zalim. Untuk membincangkan tajuk yang kita bawa khas pada malam ini, kita jemput khas daripada Sik, Kedah, Saudara Sulaiman Ibrahim atau lebih dikenali dengan nama gelaran dia Leeman Raja Lawak dan kini lebih dikenali dengan Leeman Raja Lawan. Dan Saudara Sulaiman Ibrahim adalah Ketua Amanah Kawasan Sik, Kedah. So selamat datang saudara uh, Sulaiman Ibrahim ke studio Jom Channel FB Live. Terima kasih Uncle. studio menyemput. Kita bawa saudara Sulaiman Ibrahim ni khas dalam studio untuk bincangkan tajuk kita ni. Kerana disebabkan oleh hari ini kita nampak yang kegawatan ekonomi, tekanan GST dan cukai dan pembelajaran yang tinggi, petrol yang sentiasa menaik yang memberikan tekanan kepada kehidupan kita hari ini. Dan rata-rata saudara Seleman yang datangnya daripada kawasan Sik, tentunya datang kawasan yang rata-rata tahap kemiskinannya di bawah tahap kemiskinan So untuk kita nak tahu lebih lanjut bagaimana kesusahan di kalangan uh, penduduk di luar bandar khususnya dan sik khasnya yang kita bawa untuk kita sampaikan dalam segmen rintihan rakyat ni So, sebagai mula untuk kita memulakan perbincangan kita ni rasa-rasanya lah uh, mengapakah yang menyebabkan uh, Saudara Leman ni melibatkan diri dalam uh, arena politik sebelumnya lebih maklum sajalah dalam dunia glamour seni tiba-tiba terus menjerumuskan diri ke dalam uh, arena politik terima kasih Engga. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh ini kali yang kedua saya datang tempat ke lampu dah dua sekarang ada empat <laughs> uh, cerita pasal Berkecimpung dalam politik ni Yang pertama minat lah Saya tinggalkan dunia hiburan ni Dah lebih kurang uh, Nak masuk 6 tahun lah Saya hanya duduk dalam dunia hiburan ni Setahun Saya bukan daripada keluarga yang senang Daripada keluarga yang Orang kata layak menerima bantuan Kalau zaman tahun 1980 281 82 sehinggalah tahun 1996. 1996 keluarga saya berada dalam uh, keadaan yang susah sebagai ibu tunggal, mak saya membesarkan kami Lima orang. Dengan uh, titik peluh yang ke ambil upah menoreh getah, uh, jual sayur-sayuran, petik ulam tepi-tepi jalan, jual rumah ke rumah, jual ubat-ubatan tradisional, jual rumah ke rumah masa tu minyak panas tu angka 2 ringgit dia masa tu sekarang ni minyak panas 25 ringgit zaman saya dulu ah kami keluarga kami duduk dalam pelita minyak masa tu saya dak 1 sampai dak ja 6 masuk tingkatan 3 bau tingkatan 3 barulah ah mok saya mampu nak masukkan current tu ah tu pun apa nama simpan duit sebab mohon bantuan sana tak dapat mohon bantuan sini tak dapat. Jadi merasai daripada kehidupan saya sendiri saya membawa isu tersebut hingga ke hari ini selepas saya target kepada keluar daripada raja lawak saya yang memanikan diri apabila wartawan daripada Metro daripada Berita Harian daripada Utusan malam saya terkeluar pada minggu ke-8 raja lawak xtro tu uncle eh uh, orang tanya selepas ni Leeman nak buat apa saya kata saya akan masuk dalam dunia politik kalau angka boleh baca dalam google dalam internet dia uh, orang pusing uh, cakap tu dia orang tulis uh, Leeman raja lawak nak jadi YB dan dalam tu ada cerita ah uh, dia orang uh, saya berani untuk cakap saya ingin masuk politik tapi tapi saya tak cakap masuk PAS ataupun masuk AMNO waktu tu tapi dalam masa setahun saya ber, uh, berkecimpung dalam dunia hiburan dulu then Uh, saya masuk ke politik PAS Secara lawan uh, Kerajaan Barisan Nasional Saya bersama dengan Sahabat-sahabat uh, yang lain lah Saya serangkul okay. Tapi mengapa pula saudara memilih PAS? Masa tu Saya tak suka BN Sebab masa zaman uh, Mak saya susah dulu bangka. Mak saya naik Pergi rumah JKK Pergi rumah Api Pejabat Kebajikan Pergi sana semua Macam tak dilayan Zaman tu Macam Mak kayu basikal Pergi balik Nak pergi ke Pekan tu jauh jadi, kayu basikal saja. saya. Okey. Selepas ha. Saudara Liman dah libatkan diri dalam politik dan memilih wadah politik Saudara itu dalam Parti PAS, mm -hmm. dan hari ini Saudara dah menyeberang ke Amanah. <laughs> Jadi, mengapa pula Saudara memilih Amanah pula sebagai wadah politik? <laughs> saya memilih itu. Amanah oleh kerana Parti Islam itu sendiri tidak membawa Islam yang sebetulnya. Apabila dalam mutamar, berlakunya dalam kepincangan ataupun penipuan daripada segi cai memilih calon dan menolak golongan-golongan uh, pemimpin yang membuat kerja kepada rakyat. Saya melihat pada pemimpin yang bekerja untuk rakyat. Jadi saya mengikut pada pemimpin yang membuat betul-betul berjuang untuk hak rakyat. Bukan hanya bercakap soal Islam tapi tidak melaksanakan apa yang Islam suruh. Saya lebih suka pemimpin bercakap soal Islam tapi dia melaksanakan gerak kerja itu. Sebab itu saya berada dalam parti Amanah. Dan saya kata uh, pengislahan Islam ini haruslah luas. Islam ini haruslah nampak kepada bukan satu fokus iaitu hukum. Tetapi Islam ini daripada segi pelaksanaannya. Bukan setakat pada segi hukum, hudud dan sebagainya. Tapi syariat di peringkat bawahan ini. Jalan rosak, rakyat miskin, masalah ekonomi, rasuah, pemimpin yang tidak amanah, pemimpin yang tidak jujur. Jadi saya merasakan amanah membawa Islam yang lebih Islam yang dikatakan dalam uh, moto kita sekarang ialah Islam rahmatan lil alamin. Kena dengan mana-mana uh, pemimpin dalam parti amanah sekarang membuat gerak kerja, mengislahkan kehidupan rakyat bawah sehinggalah peringkat atasan untuk melawan pemerintah kleptras kleptrat dan sebagainya. Apa yang uh, berlaku sekarang ini, terutamanya masalah ekonomi. Okay. Jadi itulah segi sebanyak uh, saya boleh Bawa kenapa daripada daripada segi hiburan, seterusnya kepada politik sekarang. Dan sekarang ni uh, kalau dulu di dalam PAS saya tidak mampu untuk bergerak uh, lebih luas. Apabila berada dalam amanah saya lebih luas sebab pemimpin menyokong di belakang. So bermakna yeah. yang dulunya saudara daripada memilih daripada dunia glamour. Yeah ke dunia politik. Mm -hmm. Dalam dunia politik memilih PAS sebagai wadah perjuangan mm -hmm. dan menyeberang ke Amanah ya yeah. untuk menyambung wadah perjuangan politik saudara. Okey, yeah. baik. Namun kesinambungan dalam gerak kerja saudara untuk membantu orang yang susah dan tertekan mm -hmm. adalah menjadi matlamat utama saudara. Okey, mm -hmm. baiklah. Jadi memandangkan yang saudara memberi tekanan kepada orang kata apa menghebahkan deritanya rakyat susahnya rakyat di zaman sekarang ni so pada keseluruhannya boleh tak saudara beri sedikit gambaran tentang kehidupan atau kesusahan khususnya rakyat Sikh sendiri yang mana di bawah uh, kawasan yang saudara tinggal dan kawasan yang saudara beri tumpuan untuk beri khidmat saudara yeah baik itu zahan uncle ah uh, data kita orang yang kita survey sebab saya buat kerja start daripada NGO pengalaman saya dulu saya bawa kemasuk ke dalam uh, parti jadi kita ada data rakyat miskin yang berpendapatan 700 ke bawah ni sebanyak dalam 3000 orang lebih kalau dalam uh, jabatan zakat lebih kurang 2000 lebih uh, 2000 lebih 2007 kalau tak salah saya dalam uh, Jabatan kebajikan masyarakat pun 2700 lebih. Uh, dari data kami 3000 lebih. Uh, selepas uh, kejatuhan harga getah tu uncle isu kemiskinan ni rakyat miskin meningkat secara mendadak. Daripada 14% naik ke 15, daripada 15 naik ke 23%, 23% naik ke 31%. Rata-rata orang di Sik adalah bekerja pertanian. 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 Tapi komoditi pengeluaran dia getah lah ya. Getah. Okay. Ya, dan kebanyakannya bergantung kepada getah. Getah ni yang ke bukan diorang orang yang tanam ni, kebanyakan dia orang ambil upah. Okey, bayangkan a uh, orang getah, sekarang sekilo rm ringgit 2 rupang, 20 sen. Bahagi dua. Bahagi dua dapat RM1.10 sen. Siapa yang punya uh, tuan kebun, itu? macam saya tuan kebun, uncle bekerja dengan oh, saya okay. menoreh getah bahagi dua. Jadi bagi dua pendapatan dia uh, Seminggu Seminggu lebih kurang dalam uh, 70 Kalau kata Pokok banyak dia dapat banyak lah Kalau pokok sikit dapat sikit lah Rata-rata dalam seminggu tu Boleh dapat dalam 100 lebih 200 hmm. Tapi kalau hujan Waktu sekarang ni Uncle Kami sentiasa get ready Ada yang datang ke pejabat Dan kami sendiri akan pergi hantar Bantuan Dan kita tahu uh, rumah ni keadaan dia macam mana, rumah ni macam mana dan semalam uh, walaupun uh, uh, nak on the way ke Kuala Lumpur memang kita tengok ada tiga orang lagi yang datang ke pejabat untuk mohon bantuan. Macam saya pengalaman tengok orang yang miskin dia orang menipu ni lain. Orang jujur ni lain. Kita boleh nampak muka dia jujur tu. Kalau betul-betul dia susah tak dia susah saja-saja saja nak minta bantuan, Rasanya susah nak jumpa sekarang. Tapi kalau betul-betul susah, terus ke datang ke pejabat itu, makna kata dia tengah susah. Okeylah, melalui penyelidikan hmm. ataupun melalui apa yang dia orang datang ke beraduan kepada saudara. Rata-rata lah boleh kita tahu juga dari pendapatan isi rumah di kalangan penduduk sik agak-agak berapa? Paling rendah ke 400 ke bawah. Paling, paling rendah. Paling tinggi? Sebulan. Paling tinggi yang menoreh kita lah. 700. 700. 600. So bayangkanlah ya bagaimana kita nak hadapi kehidupan ya. hari ini dengan pendapatan 700 ya. dengan tekanan-tekanan cukai dan sebagainya ya. lagi ya. So apa ni mungkin kita rasa kerja-kerja uh, uh, khidmat begini oh. perlu diberi tumpuan lagi insya-Allah mungkin kita jika kita berjaya menawan Putrajaya, mungkinan hal-hal Uh, berkenaan dengan kebajikan-kebajikan uh, mereka yang di luar bandar macam ni diberi keutamaan uh -huh. insyaallah dan apa ni di sit sendiri uh, apakah pembangunan macam kilang atau sebagainya uh, uh, Atau tak ada mungkin mungkin boleh dapat membuka peluang-peluang ataupun SMI yang boleh bantu ada tu ada apa nama angka tapi ada dalam lebih kurang tak sampai 5 tak sampai 5 buah adapun terhad tu pun gaji rendah di sana uh, ini masalah uh, pelabur kurang masuk ke kawasan si, orang tak berminat tak nampak apa yang boleh dibuat di kawasan si. jadi peluang pekerjaan tu tak ada kalau lah menteri kata suruh buat 2 3 kerja uh, tak payah cakap sebab orang se ni tak payah cakap pun dia memang buat satu keluarga seorang keluarga dia sebagai ketua keluarga dia buat dua tiga kerja pagi dia menoreh getah tiga dia pergi cari ikan lampam ke cari ikan puyuh dalam mendang ke dia jual ataupun isteri dia pergi kutip ulam jual kat market malam dia masuk hutan tahan jerat uh, ada yang jerat rusa liak ke apa ke dia boleh jual benda-benda tu untuk tambah pendapatan dia bukan dekat dua tiga kerja empat kerja pun dia boleh buat balik jaga anak lagi dalam ha. dalam Facebook saudara ada saudara mem memuat turunkan kadang, -kadang tu status-status yang berkaitan dengan kemiskinan di tempat saudara sehingga pernah uh, agar ternampak status dari kalangan mereka yang tak bersekolah disebabkan oleh uh, meruncingnya keadaan uh, ekonomi. Jadi rasanya di zaman yang kita serba maju hari ini uh -huh. yang digambarkan sebagai negara maju yang mendekatkan diri yang mendekatkan uh, Malaysia kepada negara maju pada tahun 2020 hmm. dan di saat kita ke arah negara maju ini masih ada orang yang masih belum sekolah rasanya ada sesuatu yang tak kenanya hmm. jadi apa pandangan saudara tentang apa, yang akan cuba bangkitkan okey isu tak sekolah ni yang ke yang pertama 0.02% jumpa kalau malas. Yang selebihnya tu dia mesti ada sebab. Kita akan siasat, kita akan semak, tanya kenapa tak sekolah. Sama ada dia kena buang sekolah ke apa ke. Okey. Ada satu keluarga, anak dia kena buang sekolah. Bukan kerana dia nakal. Tetapi dia tak datang sekolah hingga sebulan. Bila tak datang sekolah, cik, tak mau dia malu nak bagi tahu cikgu mak dia tak ada duit. Mak dia tak ada duit untuk nak bagi duit poket dia nak pergi sekolah hari-hari. Jadi cikgu buang sekolah. Saya bawa budak tu pergi sekolah tanya cikgu balik kenapa buang sekolah. Hasil saya setan kami dia ni keluarga miskin. Kenapa cikgu sebelum buang kena tanya dulu masuk ke kaunseling. Saya tak boleh nak buat rakaman pasal dia dalam sekolah melibatkan pada parti. Jadi isu ni saya masukkan balik sekolah dia Saya bayar yuran Dan uh, kalau beg tu rosak ke apa, Saya bagi baru Supaya dia sekolah balik Kalau sekolah menengah, sekolah rendah Dan baru-baru uh, ni uh, Di uh, Dun Melantik, Kampung Gulau Kedah Gulau Dia tak pi sekolah Oleh kerana tak ada kewangan uh, Last kali Kita memperuntukkan pendapatan saya sendiri, uh, saya bagi RM50 seminggu untuk dia pergi sekolah, dia sekolah rendah, RM50 uh, seminggu selama 3 bulan. Tiap-tiap minggu dia akan main pejabat ataupun kita sendiri hantar duit belanja itu untuk dia pergi sekolah, sampailah urusan dengan pejabat zakat selesai. Bila selesai dengan urusan dengan pejabat zakat, barulah kita hentikan untuk uh, membantu beliau. Sebab kita pun bukanlah kita mampu, kita bukan pihak kerajaan, kita bukan pemerintah untuk nak bantu uh, terus-menerus. Uh, terus Tetapi kita ada cara bagaimana untuk membantu beliau dalam masa uh, kita uh, untuk berurusan dengan pejabat zakat itu sendiri. Supaya dia mendapat zakat tiap-tiap bulan untuk membantu anak dia tu pembelanjaan pergi sekolah. Bermakna... <tuh> Uh, saudara berusaha sebaik mungkin uh, untuk murid-murid um, uh, yang keciciran ataupun mm -hmm. tak bersekolah ni make sure pastikan, pastikan yang mereka berusaha. dapat balik bersekolah. Ya. Maknanya keadaan uh, kemiskinan uh, di kawasan sik meruncing. Mhm. Mm uh, uh, bolehkah akal sebut kata meruncing. Mm -hmm. Okey. Andai kata uh, keadaan yang sangat meruncing tu ataupun kemiskinan yang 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 semacam mana yang yang dah saudara Liman bagi tahu tadi adakah disebabkan oleh uh, orang kata apa ni hubung kaitnya dengan politik semasa atau sebagainya dia sedikit sebanyak dia berhubung kait kalau orang kata dia ni malas bekerja sebab tu tak ada duitlah kan? sepatutnya tu salah sebenarnya dia orang rajin bekerja tetapi ekonomi tu tak mampu nak menguruskan dengan nak beli susu anak dengan nak beli makan nak beli ni apa semua jadi terhad untuk dia orang berbelanja bukan dia orang malas ada beberapa peratus saja yang malas tapi yang tu orang yang malas ni yang memang kita kita memang susah untuk nak bagi bantuan kita hanya mencari golongan miskin yang rajin bekerja dan dia cuba untuk keluarkan masalah dia tu pada masalah kemiskinan berhubung kait dengan politik berhubung kait dengan kerajaan cukup mudah je angka Seandainya lah kerajaan ni membuka peluang pekerjaan, membuat satu orang kata membina supaya peluang kerjaan tu membawa pelabur daripada luar dan mewujudkan peluang pekerjaan pada penduduk itu sendiri. Contohnya pada segi pelancongan bukan tumpu kepada pertanian sahaja. Pelancongan, pembangunan industri sesuai dengan industri ini yang bagaimana? Contohnya kalau kita tak nak kilang uh, yang berasid pencemaran kita boleh buat buka tarik pelabur daripada luar untuk membuka kilang kita bagi satu contoh di Vietnam di Singapura wujudnya satu kilang yang membuat pinggan kertas daripada ubi kayu apa salahnya kawasan pertanian itu yang hmm. ada banyak ubi kayu hmm. dia masukkan untuk membuat proses pinggan daripada ubi kayu untuk dia sekarang ni kan banyak polistrin hmm. pakai puan hmm. yang boleh mencemarkan alam dan uh, pinggan daripada ubi kayu ni dia orang makan, orang buang dan benda tu dia akan jadi baja balik kepada tanah. Hmm. Tapi sebagai kerajaan tidak boleh memikirkan bagaimana nak bawa pelabur tu masuk. Sedangkan kelang macam begitu memang sesuai untuk di kawasan-kawasan pedalaman. Hmm. Dan juga ia membantu kepada penduduk-penduduk peluang pekerjaan jadi security dan sebagainya dan orang lain pun boleh bekerja dan kita mengelakkan anak-anak muda terlalu banyak keluar keluar dan boleh menyebabkan masalah gejala sosial yang banyak. Okey, saudara ha. juga ada sebut juga tadi yang sumber pendapatan uh, di kalangan penduduk uh, kawasan Sik semuanya bertumpu kepada pertanian. Ha. Uh, meng mengapa pertanian tak dapat dibangunkan di situ? Adakah disebabkan oleh tak dapat bantuan kerajaan ataupun uh, ada sebab-sebab lain? Yang mengapa kalau kita kata-kata dia sebagai pertanian, tempat pertanian, mengapa bantuan dari sudut pertanian itu? Dan kalau kita dari sudut penurut getah, bagaimana untuk meningkatkan pengeluaran getah atau sebagainya? Bolehkah kita tahu juga dalam siri kita pada hari ini, yang adakah bantuan-bantuan begini tak dapat di disalur kepada kawasan Sik itu sendiri? Saya tak nafikan, memang kerajaan juga ada cuba membantu. Untuk buat baru ni saya berjumpa dengan Jabatan Pertanian Sik, Perkenaan kelang yang terbiar. Kelang yang terbiar pembangunan tu, bangunan tu dibuat untuk mengeluarkan produk-produk orang Melayu, uh, orang kampung tu sendiri untuk dipasarkan di luar. Tetapi kenapa kelang itu dah berapa berapa tahun tak dibuka dan hingga menyebabkan uh, semak samun apa semua kalau angka, angka pergi tengok sangat ulat kapak pun ada kat sana. Jadi saya tanya kenapa tak gunakan fasiliti ini sebaik mungkin untuk bantu orang kampung dia masalahnya di situ bila kerajaan ada bantu ke? Mm -hmm. tetapi ada yang bengkrak oleh kerana kos transport nak keluar nak pergi ke Sungai Petani nak pergi tu walaupun barang tu produk tu banyak tetapi nak beli orang yang nak membeli tu kurang jadi sebab itulah uh, perniagaan seperti krepek krepek pisang di situ tak boleh nak dia tak tahu nak pergi ke mana. Dia tak tahu nak pergi nak jual di kawasan luar. Saya kata, kalau kita buat kerepek pisang, jangan tumpu pasaran di kawasan sik saja. Sebab orang sik, kalau kita buat kerepek pisang, jual di sik saja. Dia kata, rumah, rumah dia pun ada pokok pisang. Aku dia, pun boleh dia buat, buat kerepek juga. Jadi, kalau hantar pasaran kepada KL sahaja, benda tu KL saja. Jadi apa salahnya pasaran itu luas bukan setadak di Malaysia tetapi di luar negara. Kenapa tak boleh cuba untuk membawa kerepek pisang tu tembusi ke pasaran Singapura, negara-negara maju seperti tempat-tempat lain dan sebagainya. Cuba untuk membawa satu peluang kepada uh, kawasan pertanian itu sendiri. Jadi ada ada sebab dia. Bukan kerajaan tak mantu. Saya tak nafikan kerajaan banyak mantu tetapi cara untuk dia nak establish kilang ataupun nak establish pasaran tu dia tak tahu nak buat bagaimana. Jadi perlukan dorongan, perlukan pembelajaran dan kita sendiri kena didik mereka bagaimana nak cari pasaran okay. luar. Mungkin saudara dah bagi tahu tadi ha. yang kata apa ni tidak dinafikan ya mm -hmm. bantuan daripada kerajaan hari ini masih ada disalurkan mungkin mm. daripada apa yang saudara nak cuba katakan masih belum mencukupi Boleh. untuk membiayai keseluruhan yeah. kawasan itu sendiri okey baiklah andai kata uh, suasana politik yang ada hari ini mm ada dua dua satu soalan yang bermaksud satu soalan dengan dua jawapan yang kami minta ni yeah. ya untuk saudara konsit pandangan andai kata pemerintah yang ada hari ini meneruskan pemerintahan mereka untuk tempoh lima tahun akan datang dan andai kata kerajaan yang baru pula yang dipimpin oleh pakatan harapan mm -hmm. Men, uh, mengambil alih pemerintahan bagaimana para kesadaran melihat keadaan tempat saudara tu lima tahun yang akan datang lima tahun yang akan datang kita perlukan idea-idea idea baru terutamanya daripada pimpinan daripada kita sendiri uh, dan juga daripada penduduk sendiri idea baru ini penting kita tidak boleh fokus kepada idea lama ambil pengalaman yang lama supaya ia menjadi baru memang boleh kita belajar tetapi bagi saya kena kena tinggalkan kalau benda tu nampak pada kerugian kenapa nak ambil lagi jadi kita gunakan idea baru dan juga kaedah-kaedah yang sesuai untuk menarik berapa ramai pelabur untuk cuba masuk ke kawasan pedalaman ni supaya kawasan pedalaman ni sama uh, sama taraf dengan kemajuan di tempat lain ya mungkin daripada segi transport daripada segi perjalanan yang jauh yang boleh melibatkan kos tetapi ada cara bagaimana untuk memajukan kawasan tersebut. Jadi idea-idea idea itu, saya kadang-kadang melihat pada orang kampung, tengok pada kawasan. Kadang-kadang saya tulis supaya ia tu saya tak, saya tak lupa. Jadi benda tu saya tak boleh nak bagi tahu untuk ke hari ini. Sebab musuh politik kita ramai yang akan mencuri idea kita. Jadi idea itu kita simpan selepas kepada Pakatan Rakyat Memerintah. Pakatan Harapan, Pakatan Harapan Memerintah idea ini kita akan bagi bertubi-tubi dan pilih nak yang mana satu supaya ianya bersesuaian dengan kehendak rakyat dan juga pendapatan rakyat. Itu bermaksud yang sekiranya mm -hmm. uh, kaitan harapan mm -hmm. yang akan yang, yang dapat menyambung yeah. pemerintahan bermakna lima tahun yang akan datang dengan ideoman yang yeah. idea baru yang cuba diterap mm -hmm. bagaimana yang akan di di eh, dibangunkan uh, di di kawasan yeah. saudara. Mm -hmm. Tapi bagaimana pula seandai kata mm -hmm keadaan hal pemerintahan yang ada diteruskan dengan lima tahun akan datang apa agak-agaknya agak akan jadi kepada penduduk Sikh dengan tekanan hak yang dah ada sekarang kita akan cuba cari jalan penyelesaian supaya mereka ni keluar daripada kepompong masalah ekonomi kepompong kemiskinan dengan cara satu uh, mewujudkan satu prasana dalam uh, konsep cara yang baru daripada segi pertanian sama ada pertanian moden ataupun daripada segi produk cara produk yang moden ataupun daripada peluang pekerjaan cara peluang pekerjaan meningkatkan pendapatan gaji 400 naik ke 500 600 700. Kalau angka pergi sana, pekerja kedai yang jaga-jaga kedai tu ya eh, kalau tanya gaji berapa sebulan 300 1 400. Kalau 400 dia memang ada kerja tapi pendapatan dia tu. Ini maksudnya hmm Uh, ini sekiranya pemerintah yang ada hari ini ada untuk meneruskan kehidupan, ini langkah-langkah yang saudara cuba ambil. Ya. Tetapi maksudnya cuba uncle sampaikan ni bermakna kesusahan rakyat yang ada hari ini, keperitan yang ada akan berterusan untuk lima tahun lagi. Adakah ini pilihan tidak yang akan kita berterusan? Tetapi ia akan Adakan pen pengurangan? kita tidak dapat mengelakkan rakyat miskin ini. Dia akan ada setiap tahun setiap tahun. Mungkin dia ni dah kahwin, patu hidup susah, buat pula pondok satu lagi. Yang tu kahwin, buat pula pondok. Tapi kita akan cuba selesaikan satu persatu, terutamanya permasalahan ekonomi. Kemiskinan ni setiap tahun dia akan wujud. Kita kita mengharapkan supaya usaha saudara nanti bukan ke arah untuk menaikkan taraf mereka di dalam keadaan yang sempit lagi dah. Kerana kita mengharapkan yang pemerintah yang baru. Kerana ya. kita rasa andai kata pemerintah yang ada hari ini diteruskan, hmm. usaha setakat mana yang kita mampu untuk menaikkan uh, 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 Awang kata pendapatan mereka hmm. jika berterusan lima tahun yang akan datang. Hmm. Jadi, rasanya pilihan yang tepat adalah memilih wadah baru wadah baru ataupun memilih uh, pemerintah baru ya. memilih pakatan harapan uh -huh. untuk gantikan pemerintah yang ada hari ini pemerintah ada ini supaya dapat kita beri peluang pula kepada peluang. pakatan harapan melihat kemiskinan ini sebagai satu hak yang perlu diberi uh -huh. keutamaan baiklah uh, ini mungkin satu soalan yang cepumas untuk saudara lah Setelah di rumah. lah. Ya, baik. Saudara menceritakan yang saudara membuat bantuan, beri bantuan RM50, bantuan uh, keuangan hmm. dan banyak bantuan yang ke uh, yang, yang saudara uh, salurkan ke uh, kawasan SIG. Boleh kita tahu dari mana dana-dana tu saudara dapat? Angka pun follow juga. Ah. Ha? Tengok ramai bukan tekan angka seorang tanya. Ramai. Musuh politik pun tanya. Daripada PAS, daripada UMNO dia tanya ambil mana leman duit banyak-banyak bantu orang kampung buat rumah peduli rakyat baru ni kita buat jalan repair jalan ambil duit mana baik Uncle. saya ada kawan-kawan di belakang yang mantu ada cara kutipan derma kilat kalau tak cukup saya akan datang KL kawan-kawan saya melalui NGO saya cuba kumpulkan dan bawa balik sana dan saya sendiri juga kalau tak cukup saya akan menegak sendiri macam baru ni saya bawa durian mai ke KL musim durian hasil pendapatan tu kalau dapat keuntungan seribu saya dapat pendapatan lima 500 lima atuh lagi saya akan serahkan kepada parti dan kalau lebih untung pun saya akan bagi kepada parti dan kebanyakannya apa-apa perniagaan yang saya boleh buat duit untuk membantu program parti perjalanan parti untuk buat program sebagainya. Program ni bukan setakat pada kebajikan saja Uncle. Kebajikan ni dalam parti untuk Tuan Uncle. kita dalam parti amanah bukan parti kebajikan. Tetapi di dalam parti kita, kebajikan itu adalah sebahagian yang perlu kita laksanakan. Rahmatan lil alamin. Alam. Tapi oleh kerana kawasan uh, sik, kawasan saya jaga itu memerlukan kebajikan sebab tu saya menonjolkan kepada kebajikan lebih pada kebajikan. Tapi daripada segi politiknya ke kita kena faham daripada anak muda, wanita muda, golongan wanita, saluran satu, orang lama, orang, orang tua tua dan perlunya mewujudkan program-program untuk mereka ni supaya ia akan mewujudkan satu pengaruh dan juga kekuatan pada parti amanah negara di kawasan sik sendiri. Begitu juga dalam Arif. Saya sendiri mencari dana. Sampai di sana ataupun saya bayin dalam uh, akaun parti, saya akan bagi tahu kepada bendahari. Untuk program Arif, saya dah asingkan. Setiap kali dapat sedikit keuntungan belagaa, saya untungkan. Saya bagi contoh 200 wanita muda 200, uh, pemuda 200, kawasan 500. Okey, wanita 200. Dan setiap kali perniagaan ataupun uh, bagaimana cara pun saya mendapat, kadang saya jadi broker tanah. Dapat hasil jual tanah tu masukkan sikit pada batin. Jadi tidak ada istilah wanita ataupun arif ataupun pemuda ataupun kawasan, tidak ada dana untuk bergerak. Jadi cuma saya kata atas kepada kita, sama ada kita nak buat program yang bentuk bagaimana himpun dana ini untuk buat sama ada program kecil ataupun program besar. So bermakna yang hmm. dana saudara untuk orang kata apa hmm. sumber sumber, sumber uh, untuk dapatkan dana tu dari beberapa kawan rakan kawan Facebook rakan-rakan rakan sekolah. Di samping tu saudara juga menggerakkan supaya dana yang ada tu bukan sekadar dana tu boleh budi dana tu boleh menjana dana ya, lagi. Menjana Contohnya lagi. buat perniagaan dan ya. sebagainya. Okey kita doakan semoga segala usaha-usaha saudara hmm. ke arah untuk membangunkan hmm. uh, apa ni penduduk setempat iaitu di kawasan saudara akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu ta Tapi just last one final question hmm. untuk Ada Leman lagi satu saja. Soalan, soalan, lah. soalan jepuman ni. Andai katalah <laughs> saudara dah bergiat langsung dalam politik hmm. dan telah tunjukkan bagaimana prihatinnya saudara dan usaha saudara untuk membangunkan kawasan SIK itu sendiri dan cuba untuk membentras kemiskinan mm. tu keparahan yang lebih uh, baik lagi ya. Mm -hmm. So andai kata saudara dipilih sebagai salah seorang yang diberi orang kata, -kata amanah atau amanah. tanggungjawab untuk membangunkan ataupun sebagai uh, ahli parlimen dan sebagainya di situ, mm -hmm. apakah wawasan ataupun perancangan yang saudara nak bawa ke kawasan stik itu sendiri? seandainya lah akul, eh? insya-Allah seandainya kita menang di kawasan Sik perkara yang pertama akan dibawa ke peringkat parlimen ialah isu kemiskinan yang keduanya ialah isu pembangunan yang ketiga ialah isu uh, peluang pekerjaan yang keempat ialah pelaburan untuk pembangunan penduduk Sik itu sendiri supaya kita nak cari pelabur ramai untuk ke kawasan Sik kawasan Sik ni luas tentulah pelabur daripada segi pelancongan dan sebagainya. Itu adalah uh, saya akan cuba bawa ke peringkat parlimen dan seandainya kita menang di uh, di peringkat uh, Putrajaya. Jadi perkara ini selain-selain daripada perkara-perkara yang uh, selain ekonomi dan sebagainya, asas kepada parlimen state ialah empat peringkat ini. Supaya ia menjadi asas untuk menjaga rakyat bawahan. Inilah yang saya cuba bawa dan cuba sampaikan mesej kepada seluruh rakyat Malaysia bukan sekadar di kawasan SIK tetapi di keseluruhan negara kalau nak ikut rakyat miskin di Sabah pun ada orang miskin di Sarawak pun ada orang miskin di Johor pun ada orang miskin di mana-mana negeri setiap orang miskin cuma saya menjaga kawasan SIK saya menaikkan isu kemiskinan itu ianya tidak menjadi isu negeri saya akan buat isu kemiskinan itu ianya menjadi isu nasional yang harus dipandang serius bukan kerana kemiskinan itu sentiasa ada tetapi permasalahan itu harus diselesaikan oleh kerajaan yang memerintah memikirkan bagaimana nak keluarkan mereka ini pada masalah kemiskinan sebab tu kita tunjukkan kepada rakyat Malaysia dan juga kerajaan itu sendiri ataupun musuh-musuh politik dalam gerak kerja kebajikan kita bagi hint bahawasanya kemiskinan masih berlaku apabila kerajaan meletakkan cukai pendapatan yang kecil, harga getah yang rendah, pertanian yang tidak dapat mem uh, terdapat membangun, tidak ada produk yang boleh membantu pada orang kampung, perkara-perkara ini haruslah dititik beratkan. Seandainya kita boleh peringkat lemah insya-Allah ia yang akan bawa. Baiklah, ya. perbincangan kita ni pun dah sampai ke penghujungnya saudara ya. Sulaiman. ...sebenarnya banyak lagi perkara yang kita nak cuba bangkitkan... Ya. ...yang cuba kita nak bincang di sini... ...supaya kemiskinan ini menjadi satu perhatian... Uh -huh. ...supaya menjadi satu hak yang boleh dikatakan... Uh, ...sesuatu hak yang harus diberi uh, satu keutamaan. Uh -huh. uh, okay. Dan kita berharap dan kita bermohon dan berdoa... ...moga-moga segala usaha murni yang telah saudara Sulaiman... ...atau saudara Liman buat hari ini dipermudahkan Allah lagi dan moga berjaya dan moga hasrat saudara untuk orang tu menerajui kawasan Sik dan membangunkan Sik itu menjadi kenyataan dan kita berharap juga ya supaya uh, uh, saudara Sulaiman ini boleh dijadikan sebagai contoh atau uh, ataupun mentor ataupun sebagai contoh orang kata sebagai satu perintis kepada bagaimana untuk kita nak membangunkan atau nak membenteras kemiskinan Mungkin perkara ini bukanlah perkara yang mudah tetapi kita boleh fikirkan dengan yang terbaik. Dan kita ucapkan terima kasih kepada Saudara Sulaiman yang telah sudi bersama kita untuk tempoh beberapa waktu ini membincangkan tentang perkara ini dan sekali lagi kita rasa kalau kita ada di ruang dan di lain masa yang akan datang jika ada masa kita akan persilakan lagi Saudara Sulaiman untuk berkongsi pengalaman dan berkongsi Orang kita apa, apa cerita yang boleh kita bawa yang kita jadikan eh, untuk dikongsi bersama. Dan eh, sekian dulu tuan-tuan eh, siri eh, wawancara isu semasa eh, Rintihan Rakyat untuk kali ini dan hingga kita bertemu sehingga eh, kita bertemu sekali lagi pada siaran yang akan datang. So layari kami di Facebook eh, Jom Channel FB Live. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.